Satu, dua, tiga. Pulang. Yep. Hit. Oh, there's so plenty of love. Gila betul nih. Mana in? Mana lagi kalian? Iya, tu ayam bodoh kima. Wow. Satu. Red, red tu long, di long. Yang bunuh kamu semua tadi. Di long tu. Woi. Apa tu bodoh? Apa tu bodoh? Apa tu gila? Macam dua frame-nya bodoh. Kau apa tu? Red tu. Apa tadi? Apa tadi? Apa tadi? Hati bodoh. Eco maybe. Fresh long. Motor one deck. Gila, ping dorang. In contrast dengan kita mabok men. Oh B, B left side lo. Oi back, beri tak putoh kita beli sekarang kan. Ah! Wait fuck, clip that bitch. Jangan Mas guys ini. Gila Isoro 69. Tank 69. City Anda City. Slow, he's low, half HP. Better win this. Banyak banyak save shoot, banyak orang gila, astaga. Save so far nih, janding itu sepantet lah orang. Iya tuh. Ketingatan loh, ketingatan. Pasti. Wow! Wait, what the fuck was that? What the fuck, Nasco Pudu? Sandwich on more. Oh, yeah, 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 yeah. Nice! Gila Nasco Pudu. Ronin. Ronin, kamu dengar saya menyanyi kan? Teruskan, teruskan. Ya, apa? Hello, hello, test, test, test. Test, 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 test. Cuba, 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 cuba. Boleh dengar? Hello, hello, Ronin, anak budul. Boleh, boleh, boleh. Bodoh, Batman. Aroma life. Sial, ada yang kau budul. I'm to blame. What the fuck? I can live without a word.
lagi. Ah, basket, basket. Ya, mid to mid. Ada soal, ada soal di pintu. Mid to orang. Eh, correct, correct. Amended, amended. Oh shit, mid now. Middle, middle. Kalian bisa bilang. No scope buru deh. Pokemon buru, Pokemon. Serius, belum buru. Bida buru serius. Bida gila serius. Coba spray. Apa? Gila, ada pelak. Unreliable buru. Lambat. 3, 2, 1. Oh, what? Clip that shit. What? Gila landai. What the fuck was that? Diffusing. Dengar dari lo tadi. Bawah. Oh, ha. Ooh. Ah. Nice flick, man. Singkat dia anu, bro. Singkat dia pilu tunnel. Tinggal just M lock. What the fuck? You're cheating. No, no, sir. You're cheating. You're fucking cheating. No. I got it. One bullet. Oh, masalah kau. Budo ni budak polisi. Mengat PC, mengat kau main PC mahal kau payahlah. Guna duit mama baru semua tu. Kau kerja kopi tiam kau. Apa guna kau kerja kopi tiam lagi tu? Budo, oi, yang lagi. Budo. Aku cuma nak naik kereta apa ni sekarang ni? Depan-depan bawas. Apa punya lagu tu? Gak boleh ada lagu tu. Tak kontrak. Pastan jadi dengar gila. Iya gila. Pastan jadi dengar gila. Astaga. Lucu bodoh. Astaga. Dia mati gitu deh bagus dia. Sial. Perfect timing dia. Oh shit. Tak boleh. Tak boleh gila. Di kanan kau jatuh. Bok kena lagi tu. Kena ada orang tadi. Last round already, no need to save. Where is he? Tu. Jatuh. Waduh. Kanan. Ada ni. Si. Plan depan luar god. Gak suka. Aduh, bodoh gila kan. Sebenarnya you had a bomba just now. Depan plan depan juga bos. Okay, go back to the bomb. Okay, shh.
Hahaha.